nak macam mana? Nak macam mana? Selanjutnya. Tadi anjani itu. Anjala. Gaya awak ni ane baru je papa kini nunsani. Uta. Malik ane usah tu ane kere. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Utha utha. Two. Utha utha. Ah, good morning. Utha utha. Utha utha. Chito.